terbakar. Adakah dia kata, tak guna juga, orang itu rumah terbakar juga. Kalau orang tu baik, mesti ke rumah dia tak boleh terbakar. Kenapa pula rumah tak boleh terbakar? Kalau orang tak bakar rumah, dia terbakar juga. Ya. Orang begitu, tengok dia tu tak semayang pun, kadang-kadang nonggang juga, tak terbakar rumahnya, elok je hari ni dia terbakar. Nampak tak? Kadang-kadang Allah saja jadikan begitu. Kenapa dia buat begitu? Sebab dia sebagai Allah yang menguji. Ya. Rumah tangga tu memang telah diberkati. Kenapa terbakar juga? Dia terbakar sebagai satu ujian. Sebab kamu punya level semua dah bagus. Level kamu dah bagus dah. Hebat dah. Jadi aku nak upgrade lagi. Allah uji dengan rumah terbakar. Macam mana dia menghadapi rumah dia terbakar? Mungkin dia sabar, dia akan menerima, dia akan memperbaiki apa yang kelemahan-kelemahan rumah dia. Dan dia tidak berumur, dia berusaha kepada Allah, lagi banyak doanya, lagi banyak solatnya. Okey, ya, okey. Saya nak tanya tuan-tuan. Siapa yang lebih Allah kasihi di dunia ni selain Rasulullah? Tentu tak ada. Rasulullah ni kekasih Allah. Okay. Apa saja perkara yang berlaku, Allah tahu, Allah merancang. Kan itu. Okey. Di tahun Nabi di Isra dan Mi'raj kan namanya tahun kesedihan. Apa istilah? Siti Khadijah wafat, Abu Talib mati. Sedih tak tuan-tuan? Sedih. Kenapa sedih? Biasa mati bini dengan mas darah, padahal tak ada hal. Ya, kita tak ada hal tuan, pasal isteri kita, pasal isteri kita pun. Nak cakap pasal orang itu. Tak ada punya. Tak ada punya. Ada pasal orang tu dia nak salah apa punya. Dia kali raya bukan hebat. Kita mau hebat, tak ada durinya, memang tak ada guna duit. Macam contoh begitulah. Nanti mampu-mampu dia pun. Tapi isteri Nabi Siti Khadijah, pengorbanan yang cukup hebat. Pak saudara Abu Talib ini walaupun tidak Islam melindungi Nabi, menjaga Nabi, cukup hebat. Dalam keadaan Nabi nak bertawaf begitu, tiba-tiba Siti Khadijah wafat, Abu Talib mati. Ya. Dalam keadaan sedih dan susah begitu, sebab Nabi ini dibantu sedikit begitu, Allah bagi bantuan dari isteri dan pak saudara. Dimatikan kedua pada tahun yang sama, Nabi akan turun satu. Maka Nabi pergilah ke Taif. Taif ni banyak saudara mara, adik-beradik belah mak dia, Siti Aminah. Ya, dengan harapan orang Taif ni mengertilah apa tu kesedihan dia, kesusahan hati dia, dan juga kezaliman orang-orang kafir Quraisy pada masa semakin berluasa sebab mati orang ni. Nabi di Taif. Kita semua tahu di Taif Nabi tidak diterima. Nabi bukan sahaja orang kata tidak diterima, bahkan Nabi dihina, Nabi dihalau dan diupah, disuruh budak-budak balik Nabi sampai. Hina pula rasanya. Kalau orang tua balik Nabi untuk buku sidat dengan Nabi tu, okey, dia standard. Ini budak-budak semua balik kat surga Nabi, kami berdakwah bagi Nabi. Ya. Saya nak tanya tuan-tuan. Allah, dia tak tahu ke Nabi lepas itu orang akan terima? Allah tak tahu. Adakah Allah tak tahu? Tak terima orang tak ibu dia, kekasih aku pergi situ, ya Allah, Allah tak tahu. Ada itu? Ataupun Allah sendiri yang merancang benda berlaku. Tidak Allah yang merancang. Kalau Allah merancang, kenapa dia rancang benda yang begitu kepada kekasih dia? Nampak tak? Kalau Nabi ni sumber segala keberkatan langit dan bumi, Nabi dia yang menjadi sumber inspirasi keberkatan itu pun Allah uji begitu. Apakah kita yang kita rasa kita dah dapat keberkatan? Sudah bagus dah, rumah bakar sikit. No, Nabi itu pun Allah uji mereka itu Taif. Bukan Allah tak tahu, Allah tahu. Kenapa Allah? Sebab fitrah kita
manusia memang begitu menjalani ujian, termasuk Nabi pun diuji oleh Allah SWT. Kalau kita kata tak betul lah, dapat berkat bagus pun tahu juga hidup dan sebagainya. Itulah orang yang cetek iman dia terhadap Islam. Cetek iman, ya. Macam juga kalau dia kata termakan beri yang berdiri di babi kena tukar darah. Ish, orang tunggu. Susah hati betul lah. Kamu nak konon ni nak defend, tapi aduh, bagaimana ya lah, sampai ke tahap itu susah no. Cuma kalau kita fikir kan, Rasulullah sendiri pun kena, tak bagi kita, kan? Sebab dia ada ujian. Sebab matlamatnya di dunia ni hebat tak mana pun, berkat tak mana pun, baik tak mana pun, matlamat ada, bukan dunia. Ya. Jadi bila matlamatnya akhirat, kita baik macam mana pun di dunia ni, keberkatan macam mana pun, kita sebenarnya akhirnya hasilnya di akhirat. Walaupun Allah memerlukan keberkatan kepada sesebuah negeri, ketaatan penduduk dan sebagainya, tidak semestinya negara itu tidak diuji. Tidak semestinya. Janganlah Allah diuji juga kita, tak guna juga berkat. Jangan jadi begitu. Ya. Keberkatan ni Allah uji ke, Allah tak uji ke, kita usaha kena cari mendapatkan keberkatan ini. Bukan fadilah, tapi keberkatan. Ya. Jadi di sini tuan-tuan, kalau itu kita faham terhadap ketaatan kita, penghayatan kita terhadap syariat Islam. Ya. Kerana syariat Islam itu memang sesuai dengan kehendak Allah, sesuai dengan kehendak manusia, sesuai dengan kehendak seluruh manusia. Ya. Okey, tuan-tuan yang rahmatnya Allah. Sedikit banyak sedikit kita malam ini itu, moga-moga kita dapat dipahami dan dapat kita amalkan sama. Ya. Sebelum kita mengampuni